segi pelesenan yang kita pada hari ini kita bagi sebanyak 28 lesen sampan khas kepada nelayan-nelayan di kawasan Matu Daro dan juga Pulau Bruit. Dan daripada keseluruhan yang kita bagi pada tahun ini adalah sebanyak 660 kuota lesen, yang mana kuota tersebut kita dapatkan setelah kita melakukan pemutihan lah kepada 1,646 lesen sampan di seluruh negeri Sarawak. Jadi kawasan Matu Daro, nelayan yang layak dan telah memenuhi syarat telah diberi sebanyak seramai 28 orang untuk pelesenan tersebut, lesen sampan khas tersebut. Jadi untuk lesen sampan khas ni sebenarnya dia hendaklah memenuhi kriteria-kriteria yang memang telah ditetapkan oleh jabatan. Program Jabatan Perikanan Laut Sarawak pada hari ini adalah lebih kepada majlis penyerahan lesen sampan khas untuk tahun 2021 dan juga bantuan peralatan bagi di bawah dasar jaminan makanan dan juga pembangunan modal insan. Jadi untuk kawasan Matu Daro dan juga Pulau Bruit ini, kita pada hari ini juga ada melantik 27 orang ketua jaringan perikanan yang merupakan mata dan telinga jabatan yang akan membawa isu-isu dan membantu jabatan dalam mengurus untuk dari segi pengurusan sumber perikanan dan juga membantu nelayan-nelayan dari segi pelesenan dan sebagainya. Dan untuk bantuan bagi kawasan bertanah ini, sebenarnya kita telah memberi satu peralatan baru yang dinamakan sebagai solar dome. Solar dome itu merupakan tempat pengeringan produk perikanan, yang mana dia boleh mengurangkan tempoh pengeringan daripada mungkin satu minggu kepada 24 jam. Yang mana ini merupakan peralatan julung kali yang Jabatan Perikanan bagi kepada anak-anak angkat kita di bawah projek Jabatan Perikanan. Yang ini di bawah modal insan yang berjumlah RM32,000.